Hai. Oh, otang. Meh lah, tapi ku sedap. Meh sedap. Ha? YouTube. Mai. Tapi ku sedap. Kambing. Kambing. Kambing lari, hujan pun lari. Kambing. Dia. Tak terasa ah. Depa mai. Depa mai dah. Laki eh. Sudah dua. Ini pendek ke? Mama jalan konkrit meh. Dan kembali mengajak ke sana. Depa mai. Tiga barang dua bang. Tiga barang dua ni. Nak kasih habis. Okey, cut. Cut dah tu. Dah rangkak ni. Okey lah. Okey. Depan mai lah. Okey, cun. Oh, cun lah. Depan mai. Okey, cun lah. Siap. Kau dia punya sate tu. Thank you. Okay. Ah,